Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Warna Shakira dalam 15 minit MMTV edisi 3 Disember 2025. Kita ke berita utama. Bekas setiausaha politik kanan Perdana Menteri Datuk Seri Samsul Iskandar Muhammad Akin dan ahli perniagaan Albert Teh akan didakwa di mahkamah esok atas pertuduhan rasuah. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) Tan Sri Azam Baki berkata, Syamsul Iskandar dan T dijangka berdepan lima pertuduhan berkaitan rasuah dan akan dituduh masing-masing di mahkamah sesiun Kuala Lumpur dan juga mahkamah sesiun Shah Alam. Tambahnya, siasatan kes berkenaan telah lengkap dan kedua-dua mereka akan dituduh di mahkamah mengikut Akta SPRM 2009. Jelasnya, seorang lagi individu yang ditahan sebelum ini, iaitu Sofia Rini Buyong, tidak dituduh dan dia diklasifikasikan sebagai saksi serta seramai 32 saksi telah dipanggil untuk dirakam percakapan, tidak termasuk tiga yang ditangkap. Sementara itu, SPRM turut mengesahkan Peguam Albert T, iaitu Mahajof Singh, akan disiasat mengikut Seksyen 48 Akta SPRM 2009. Azam berkata Mahajof disiasat kerana enggan menyerahkan eksibit berkaitan kes rasuah anak guamnya kepada SPRM. Tiga menteri kabinet mengangkat sumpah di Dewan Negara hari ini bagi menyambung penggal kedua mereka sebagai senator. Mereka merupakan Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ewal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mota. Upacara mengangkat sumpah jawatan berkenaan berlangsung di hadapan Yang di-Pertuan Dewan Negara, Datuk Awang Bimi Awang Ali Basah di bangunan Parlimen pada pagi tadi selaras dengan kehendak perkara 59-1 Perlembagaan Persekutuan. Sementara itu, Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA bagi tempoh dua tahun berkuat kuasa hari ini. Menerusi satu kenyataan Pejabat Perdana Menteri, pelatikan itu telah dipersetujui oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Selain menerajui MIDA, Tengku Zafrul juga akan diberikan beberapa tanggungjawab tambahan yang sedang diperinci dan diumumkan kemudian oleh Perdana Menteri kerajaan akan mengadakan perbincangan dengan kerajaan negeri Terengganu bagi menyelesaikan isu notis amaran yang dikeluarkan ke atas lot ladang milik Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata perkara itu akan dibincangkan bagi memastikan masalah yang dihadapi oleh agensi itu dapat diselesaikan dengan baik terutama bagi kepentingan peneroka serta rakyat Terengganu. Kemarin, utusan Malaysia melaporkan kerajaan negeri Terengganu memberi masa empat hari kepada Felda untuk mengalihkan aset dan mengosongkan premis di ladang-ladang FGV seluas kira-kira 15,000 hektar sebelum proses sitaan bermula. Pengerusi Jawatan Kuasa Task Force Penyelesaian Tanah Felda Terengganu, Datuk Dr. Azman Ibrahim dilaporkan berkata penguatkuasaan undang-undang terhadap ladang FGV bermula semalam dengan penyampaian notis Seksyen 425 Kanun Tanah. Pencarian laut dalam bagi mencari serpihan pesawat Malaysia Airlines MH370 yang hilang pada 8 Mac 2014 akan disambung semula pada 30 Disember ini. Kementerian Pengangkutan dalam kenyataan memaklumkan operasi pencarian dasar laut itu akan dimulakan semula selama 55 hari yang mana ia dijalankan secara berselang. Ujar Kementerian Pengangkutan, pencarian pesawat itu juga selaras dengan perjanjian perkhidmatan di meterai antara Kerajaan Malaysia dan juga Ocean Infinity pada 25 Mac 2025. Pesawat MH370 yang hilang pada 8 Mac 2014 bersama 227 penumpang dan 12 anak kapal ketika dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Beijing. April lalu pencarian pesawat MH370 oleh Ocean Infinity dihentikan dan akan disambung semula pada musim panas di hemisfera selatan hujung tahun ini berikutan keadaan cuaca semasa yang tidak sesuai. TVET memberi saya lebih dari teori. Ia beri kemahiran, kemahiran yang sangat membantu mengembangkan idea saya. Sekarang, saya sebagai pengarah urusan Hexa Champs yang berhad, kami bukan sahaja menerangi bandar-bandar, kami juga menerangi infrastruktur-infrastruktur di kampung-kampung dan mencipta solusi. Semua bermula dari kemahiran yang saya belajar. Jadi, apa lagi yang anda tunggu? Masa depan anda terletak di tangan anda. sebuah gerakan kultus berasal dari Korea menggunakan nama Jesus dengan pelbagai dakwaan yang sangat janggal dan menyimpang sedang aktif di Malaysia. Mufti Perlis Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin berkata, aliran Kristian yang utama juga tidak mengiktiraf gerakan kultus berkenaan. Kata beliau perkara yang turut menimbulkan persoalan ramai ahli parlimen muslim dan juga individu penting parlimen kelihatan aktif menyertai dan membantu gerakan kutus tersebut. Tambahnya lagi gambar-gambar mereka juga banyak tersiar bersama dengan gerakan kutus berkenaan sejak bertahun lalu di pelbagai tempat dan juga negara. Penyanyi Nurul Dae mendedahkan dirinya pernah diuji dengan masalah kesihatan yang ditakuti golongan wanita apabila disahkan menghidap kanser saluran faraj tahap pertama sekitar tahun 2018. Nurul atau nama sebenarnya Nurul Huda Abdul Wahab memaklumkan, kesan daripada kanser berkenaan, dia terpaksa membuang uterusnya pada September 2020 serta ovari pada tahun lalu. Dalam masa yang sama dia tidak menolak bahawa penyakit tersebut disebabkan stres melampau yang dialaminya selepas kerugian RM80000 kerana ditipu pihak yang menjanjikan mahu menerbitkan album bahasa Perancis untuknya pada 2018. Dalam perkembangan lain Nurul Terap turut memaklumkan bakal muncul dengan konsert solo pertamanya pada 17 April tahun hadapan selepas 30 tahun bergelar penyanyi. Kita ke berita dunia. Vakuita porpoise iaitu spesies ikan lumba-lumba kecil atau dikenali sebagai panda laut yang mendiami kawasan utara Teluk California kini diiktiraf mamalia laut paling terancam di dunia. Digelar panda laut kerana lingkaran gelap di sekitar mata dan mulut hitam yang seakan tersenyum, populasinya merosot 98% sepanjang 3 dekad lalu. Menurut bancian terbaru pada Oktober, jumlah yang masih hidup dianggarkan kurang daripada 10 ekor. Kejatuhan kritikal ini didorong oleh aktiviti penangkapan ikan menggunakan pukat jerut secara haram untuk menangkap ikan berkenaan dengan pundi renangnya atau swim bladder dianggap sebagai hidangan bernilai tinggi di China dan boleh dijual sehingga RM41,323 seunit. Persatuan Industri Pelancongan Halal Thai ASEAN menjangkakan sektor pelancongan di Hat Yai memerlukan tempoh dua bulan untuk pulih sepenuhnya selepas banjir buruk melanda kawasan itu sejak 22 November lalu. Presidennya Aida Ojeh berkata, banjir terburuk dalam tempoh lebih 100 tahun itu menyebabkan sektor pelancongan di bandar ini lumpuh. Katanya anggaran kerugian awal dari segi kemasukan pelancong ke Had sepanjang tempoh enam hari banjir melanda kawasan itu mencecah 3.86 juta ringgit. Aida yang juga pemilik agensi pelancongan Aida World Tour and Travel berpangkalan di sini bagaimanapun berkata, sudah ada rakyat Malaysia yang menempah percutian dengan syarikatnya untuk lawatan pada Februari dan Mac tahun depan. Utusan Malaysia sebelum ini melaporkan beberapa syarikat agensi pelancongan di negeri ini berdepan kerugian selepas pelanggan membatalkan kunjungan mereka ke Hat Nyai, Thailand. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Malaysian Reserve, Bottle Hip Lab, Relevant dan MM Tune? Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Sembilan Berhad baru saja meluncurkan laman web Arah. Wow, menariknya! Kalau anda nak tahu, ARAH ialah laman web menyenaraikan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web ARAH.my adalah sebuah laman senti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hip Glam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik saja anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, Bukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my. Semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari arah.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Segmen Halal Niaga minggu ini. Spa di dalam universiti bukan sahaja sekadar bisnes malah dapat membantu pelajar-pelajar mencari pendapatan tambahan dalam suasana yang tenang dan juga selamat. Bermula sejak 2024, Puan Lili Suraini Baharum daripada syarikat FMMC Teguh Resources mula bekerjasama dengan Kelab Masmed UITM Shah Alam untuk membuka spa di UITM bagi membantu pelajar menjana pendapatan tambahan. Okey, dekat sini kita ada beberapa bahagian treatment iaitu kita ada muslimah haircut, kita ada uh, men hairstylist, kita ada bekam, kita ada spot massage, kita ada facial dan facial ni pun kita ada macam kita ada hydra facial. Itu kita punya uh, the best seller lah. Bukan sahaja menawarkan pelbagai perkhidmatan, malah turut menjanjikan harga yang mesra poket untuk pelajar sekitar universiti berkenaan. Dan kita juga ada uh, apa nama uh, apa sesi untuk buat manicure Okay, manicure untuk kuku tu Lepas tu dan kita ada juga sesi untuk wellness tu sendiri Kita guide, kita punya pelanggan Macam mana dia nak boleh menjaga kesihatan diri dia Daripada inner, dalaman Small Medium Enterprise Development Bank Malaysia Berhad SME Bank anak syarikat Kumpulan Bank Pembangunan Malaysia Berhad BPMB mengerakkan sokongan bantuan banjir bagi membantu usahawan dan perniagaan yang terjejas akibat banjir yang melanda di seluruh negara baru-baru ini. Pemangku Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif SME Bank berkata, Samad Majid Zain menekankan kepentingan langkah proaktif yang tepat pada masanya serta banjir baru-baru ini telah menjejaskan operasi kebanyakan usahawan di seluruh negara. Ujarnya sebagai sebuah institusi kewangan pembangunan (DFI), peranan mereka melangkaui pembiayaan tetapi turut merangkumi sokongan yang tepat kepada usahawan yang memerlukan. Selain itu, SME Bank turut menawarkan sokongan melalui kemudahan bantuan dan adaptasi RAF, sebuah dana yang diwujudkan oleh Bank Negara Malaysia BNM bagi meningkatkan tahap kesiapsiagaan banjir dan juga kelangsungan perniagaan PMKS. Kita ke berita sukan. Persekutuan Antarabangsa pemain bola sepak profesional FIFPro berharap masih ada sinar buat tujuh pemain warisan Harimau Malaya dengan mengecam keputusan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA menggantung mereka selama 12 bulan sejak September lepas. Menurut kenyataan yang dikeluarkan oleh FIFPro semalam, hukuman yang diberikan oleh badan induk bola sepak dunia itu dianggap sangat keras dan tidak setara dengan keadaan sebenar yang dilalui oleh semua pemain warisan terbabit. FIFPRO berkata tujuh pemain warisan yang menyertai revolusi skuad Harimau Malaya hanyalah mangsa keadaan atas kesilapan Sekretariat Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM ketika menghantar segala dokumentasi untuk mengesahkan taraf kelayakan mereka. Dalam pada itu, FIFPRO turut menjelaskan semua pemain sudah mengikut prosedur mengikut saluran yang disahkan oleh pihak kerajaan. Pengendali Arsenal Mikel Arteta mengakui risau implikasi lebih besar menanti pasukannya selepas kehilangan khidmat dua tonggak pertahanan William Saliba dan juga Gabriel Magalhaes yang mengalami kecederaan ketika ini. Menurut Arteta, kedua-dua pemain tersebut dijangka terus disisihkan dalam kesebelasan utama pada aksi Liga Perdana Inggeris EPL menentang Brentford dalam aksi di Stadium Emirates awal pagi esok. Arteta berkata, kecederaan yang menimpa adalah di luar jangkaan dan terpaksa mengharapkan pemain pertahanan baru seperti Christian Mosquera dan Piro Hingkaipi untuk memastikan pasukan kembali berada di ladasan kemenangan. Sementara itu, Arteta menyeru agar barisan pemain sedia untuk mengadakan usaha untuk kekal berada di kedudukan pendahulu Liga walaupun berdepan jadual padat ketika ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Kamis 4 Disember 2025. Dan jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan juga Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Wanu Syakira. Assalamualaikum dan jumpa lagi.